at the bee. I'm at the bee. I'm with the bee. Say it in front. I'm going again. The bee. Oi, don't look at me. Hey, tangi. Tepi. Dia masuk dalam ni, Mami. Tengkut kepala awak. Tengok, jom. Ya, ramai tu tengok. Dia masuk lah, kini tiga. Ya. Habis lah. Selamat.